kasih atas soalan uh, yang berhormat dan uh, untuk Makluman Ali yang berhormat. Soalan ini penting uh, iaitu mengenai hutang, hutang kerajaan dan hutang negara. Hutang negara adalah hutang yang ditanggung oleh negara berikutan pinjaman yang diperoleh oleh kerajaan dan swasta daripada punca luar negeri sahaja. Hutang negara merangkumi hutang luar negeri kerajaan persekutuan, hutang luar negeri perusahaan awam bukan kerajaan, PABK, dan hutang luar negeri sektor swasta. Pada akhir Jun 2013, jumlah hutang negara adalah sebanyak 284.7 bilion atau 28.8% daripada keluaran dalam negeri kasar KDNK. Jika hutang negara yang dimaksudkan oleh Yang Berhormat adalah hutang kerajaan persekutuan, maka ianya melibatkan hutang yang ditanggung oleh kerajaan persekutuan daripada sumber dalam dan luar negeri sehingga 30 September 2013 jumlah hutang kerajaan persekutuan adalah sebanyak 529.2 bilion ringgit atau 53.6% daripada KDNK daripada jumlah tersebut sebanyak 512.3 bilion atau 96.8% merupakan hutang dalam negeri manakala bakinya 16.9 bilion atau hanya 3.2% merupakan hutang luar negeri. Jumlah hutang luar negeri yang rendah adalah selaras dengan dasar kerajaan untuk mengutamakan pinjaman dalam negeri yang mempunyai kecairan yang tinggi, kos pinjaman yang lebih rendah serta dapat mengurangkan risiko pertukaran wang asing. Kerajaan Persekutuan dari semasa ke semasa memberi jaminan kepada badan berkanun dan syarikat kerajaan untuk meminjam bagi membiayai projek-projek pembangunan untuk kepentingan rakyat. Jaminan ini diberikan di bawah Akta Jaminan Pinjaman Pertubuhan Perbadanan 1965. Sehingga 30 Jun 2013, bagi pinjaman yang dijamin oleh kerajaan, ataupun dalam bahasa Inggerisnya Contingent Liability, ataupun tanggungan luar jangka, ataupun tanggungan tidak langsung, adalah sebanyak 147.3 bilion ringgit terdiri daripada pinjaman domestik 141.8 bilion 96.3% dan pinjaman luar 55.2 bilion atau 3.7% yang melibatkan 3 badan berkanun dan 27 syarikat berkaitan kerajaan. Prestasi bayaran balik pinjaman adalah baik dan mengikut jadual ditetapkan tanpa sebarang tunggakan. Untuk malang-malang ahli yang berhormat, hutang kerajaan tidak boleh dicampurkan dengan jumlah contingent liability ini kerana jaminan kerajaan bukan merupakan satu bentuk hutang. Ia adalah merupakan tanggungan tidak langsung kepada kerajaan. Kerajaan hanya perlu menanggung hutang tersebut sekiranya peminjam gagal untuk membayar balik. Fakta ini dijelaskan dalam dokumen yang diterbitkan oleh Tabung Keuangan Antarabangsa IMF atau dengan izin Public Sector Debt Statistics Guide for Compilers and Users International Monetary Fund. Manakala dari segi piawan perakaunan, tanggungan tidak langsung atau contingent liability ini tidak boleh diikat dengan hutang memandangkan ketidaktentuan mengenai tanggungan tersebut sama ada akan menjadi kenyataan atau tidak. Jika tanggungan luar jangka diambil kira dalam pengiraan hutang kerajaan maka ia akan memberi tanggapan yang salah daripada sudut perakaunan antarabangsa. Kita juga seolah-olah memandang rendah keupayaan syarikat-syarikat dan badan berkanun tersebut untuk membayar balik hutang mereka. Ya Muhammad Sandakan. Ya, Datuk Speaker, terima kasih juga kepada uh, jawapan dari Tim uh, Parlementari. Jadi di sini soalan saya simple saja. Apakah statistik kerajaan untuk mengurangkan hutang negara? Ini pun termasuk kita pun tahu kerajaan sudah menambil langkah-langkah mengurangkan subsidi subsidi lah kepada ini komoditi lah seperti minyak, gula dan sebagainya. Jadi garu strategi ini para pak, jumlah kerajaan boleh mengurangkan utang negara ini pada tahun harapan. Ini satu yang kita harap daulah. Sebab ini mengurangkan subsidi sudah membebankan. Sebanyak rakyat kita sudah Ya, Yang Menteri Ada beberapa kaedah uh, Cara untuk kita mengurangkan hutang uh, Tuan dan Pertua uh, Yang pertama ialah Sebagaimana disebut tadi uh, Penstrukturan subsidi Yang kedua ialah uh, penanganan Menangani uh, defisit kita Yang kita ingin kurangkan Kepada 3.5% pada tahun hadapan Dan yang ketiga Kita ada jawatan kuasa fiskal Yang sentiasa bermesyuarat dan memastikan hutang kita ini berada dalam paras yang terkawal uh, Saya dah sebut tadi 53.6% daripada KDNK uh, Sebenarnya uh, pada satu pandangan mungkin ia tinggi Tetapi pada sudut yang lain Saya ingin mengkongsikan di sini bahawa Amerika Syarikat tahun 2013 Ia 71.9% daripada KDNK Austria 75.6% KDNK Brazil 59.2% hutang kerajaan Brazil daripada KDNK, Greece 176% daripada KDNK, Ireland 124.3% daripada KDNK, Itali 133.2% daripada KDNK, Jepun 226.1% amat tinggi, Jerman 79.9%, Perancis 93.8%, Portugal 127.8%, Singapura negara jiran 112% daripada KDNK Sepanyol 91.6% daripada KDNK United Kingdom 91% Kita 53.6% Dan 55% itu ialah self-imposed ceiling Yang kita sendiri meletakkan 55% itu ya, Jadi dia masih dalam keadaan terkawal Terima kasih Tuan Ibu Saya ingin mohon bertanya bahawa selain daripada GST yang dapat mengurangkan beban hutang negara Apakah perkara-perkara utama yang lain Yang membebankan negara seperti uh, Import kita yang tinggi Dan apakah langkah-langkah kerajaan Untuk mengurangkan kesan-kesan yang boleh membebankan hutang negara ini Terima kasih Sekali lagi saya ingin memaklumkan uh, Kepada ahli-ahli yang berhormat bahawa hutang ini terkawal uh, Satu lagi contoh yang membuktikan bahawa hutang ini terkawal Kerana hutang luar negeri kita cuma 3.2%. Jadi dengan perkataan kebanyakan daripada hutang kita adalah daripada hutang dalam negara melalui terbitan bon kerajaan melalui MGS dengan izin Malaysian Government Securities ya yang kemudian MGS itu dibeli oleh satu konsortium 12 bank satu konsortium lagi 16 bank Islam ya dan kemudian kepada EPF Kumpulan Wang Amanah Persaraan KWAP Maybank CIMB itu di antaranya yang membeli terbitan bon kerajaan itu kaedah kita berhutang dalam negeri memang benar tadi telah dinyatakan bahawa apakah bebanan yang berat yang ditanggung oleh kerajaan saya kira subsidi lah yang paling berat subsidi berjumlah 44 bilion ini jika subsidi ini tiada, maka saya ingin maklumkan di sini defisit itu boleh diselesaikan dalam masa setahun, tuan yang terhormat. Jika kita tak bagi subsidi, defisit boleh selesai dalam masa setahun. Tak perlu tunggu tahun 2020 itu bebanan yang terbesar. Tetapi oleh kerana kita uh, ingin dah uh, mensejahterakan rakyat dengan segala bantuan-bantuan yang kita telah berikan untuk menarik balik itu amat sukar jadi saya kira itu tanggungan yang terbesar kalau kita melihat belanja mengurus yang terbesar juga sebahagiannya ialah subsidi 15% daripada bajet kerajaan tahunan itu adalah subsidi rasionalisasi subsidi ini perlu disokong tetapi pada ketika yang sama kita tidak akan membebankan rakyat apabila kita tarik sesuatu kita akan berikan sesuatu tambahan pada kumpulan yang memerlukan you we'll